Pada 3 Februari lalu, pertubuhan aktivis rakyat Malaysia menyerahkan petisyen yang ditandatangani lebih 100.000 pencarum KWSP kepada Yang di-Pertuan Agong. Petisyen itu mewakili pencarum bagi menuntut pengeluaran tunai RM10.000 secara one-off buat kali terakhir dengan kadar segera di musim pandemik COVID-19. Bagi yang mempunyai baki mencukupi dan jumlah yang rasional bagi yang berbaki kurang RM10.000 dalam account 1. Jelas Wan Ahmad Faisal yang juga timbalan Menteri Perpaduan Negara, instrumen monetari atau keuangan lain diutarakan oleh Kementerian Keuangan dan Bank Negara.